Everywhere we go. Azam Ami eh. People want to know who we are. Kau ni siapa Ami? Ami. Macam Auzat dia sign on habis dia dah habis kontrak kan. Kau Auzat sekarang kerja dengan aku. Lepas tu kan before that kan dia kerja MRT. Sini kena slow sikit takut orang belakang kelang. Pasal dia tengok ke jauh dia kelang kabut. Saya Malaysia je. Member aku tunggu aku sampai sekarang. Aku dah cabut dulu. Dia jadi pukul 8 aku sampai pukul 9. Macam mana nak ni? Diorang ada transport semua. Aku kayu macam ni. Saya pun kaya daripada tersekang lah habis. Okey lah juga. Tuan-tuan kat mana korang park? Tersekang everyone. Actually korang boleh park kat Dairy Farm. Tapi aku tak tahu boleh masuk tidak sekarang. Nampak ni dah turun. Boleh kan? Boleh ke? Boleh. Tidak semua aku dah tak boleh ni. Jangan pause Belum lagi. Jauh lagi. Relax lah kayu gini. Lenggang lenggok. Relax. Oh ni bukan bukit dia. Aku tahu dari tadi aku baring. Aku nak bagi pasal ada orang cakap cara aku salah. Jadi aku tak Tahu dari tadi baring ah. Aku tak berani. Ustaz aku takut apa-apa jadi. Ada orang boleh, ada orang tak boleh ah. Jadi aku tak berani. Kau nak try je kau try. Dah okey? Dapat 10 minit 10 minit. Jadi dah. Dah okey dah dapat baring kan? Aku pancangkan dulu sama. Baru different. Darah dah masuk otak maksud tak kan? Darah dah masuk otak kan? Tadi tak boleh. Tadi bangun sekejap Pitang balik. Sia. Tahu lah. Next time. Kalau orang cakap jangan balik tak guna. Kau diam pula ni aku punya badan aku yang tahu. Aku diorang pun tahu. Yang punya diri tahu, korang diam. Aku dah cuba apa yang korang suruh. Korang kata tak boleh, jadi aku ikut aku punya cara lah. Kalau berhangat tu kan lagi. Pedal. Pedal.
Pelan stop dulu. Oh. GoPro stop recording.